malam ini tidak merencatkan bahagian pertahanan yang mana ialah kawalan daripada Adam agak sedikit lewat untuk melakukan percubaan dan melihat kepada tidak ada pemain yang cuba melakukan hadangan, agak sedikit lewat daripada Nick Akif. Ya. Rafael Vito. Ya. Sas Adam Nur Azlin ada di sana. Lihat kepada 9 pemain Penang yang berada dalam kawasan sendiri. Hidalgo, kawasan di bahagian di Penang untuk menghantar bola kepada rakan-rakan ataupun pemain-pemain yang berada. Satu peluang yang baik tetapi percubaan sedikit tinggi daripada Sergio Aguero. Dan saya mengharapkan pemain-pemain Penang harus lebih lagi membuat press yang cepat. Kerana pasti. Jadi maknanya pressing tu kena rendah. Kepa Sherman. Adam semula. Kali ini gerakan daripada Bakiuddin. Cubaan terhalang. Kali ini masih lagi empat segi dengan pasukan Selangor. Yep. Kan, Dylan cuba melepasi kawalan yang Mer. Akif pendek untuk Nabil. Lepas daripada Nabil, tak berjaya untuk melepas. Adam Bakiuddin semula kepada Adam. Pendek untuk Manu Hidalgo. Apa ni memegang bola tersebut? Kerana kedudukan ya. Fazli Sas agak sedikit jauh ya. Untuk mendapatkan satu percubaan ke arah Pitugol Seri Pahang. Syar untuk Adam Nur Azlin. Taran jauh mencari Hidalgo. Berjaya di Richmond. Oh, ada sedikit tercah. Mungkin coach ada pendapat tertentu tentang ada dalam barisan Penang untuk pergandingan. Ahmad Evan berjaya untuk mencari Rodrigo Diaz. Zam Aziz. Adam cari Manu Hidalgo. Tugu Seri Pahang. Ya. Bola tu cukup baik dihantar kepada Dylan. Kan, eh? Adam. Adam. Ke sebelah kiri untuk Bakiuddin. Di masa sebenar sebelum masa yang akan dilanjutkan di tidak ada jaringan yang dihasilkan. Hantaran tak sampai kepada Dylan Halls. Aguero semula kepada Adam Nur Azlin. Satu lorongan baik Tuhan daripada Hasnul Zaim kepada Adam Bakiuddin. Berikan bantuan di sini oleh penjaring gol tunggal setakat ini. Pada Nick Akif. Virus. Ya. Ya. Itu yang perlu diperkemaskan untuk Penang sekiranya. Menghantar ke hadapan mencari Nick Akif. Terlepas. Berjaya semula bilangan kecil penyokong-penyokong Seri Pahang. Yang turut berada pasukan Seri Pahang. Penang juga melakukan dan itu dia